Assalamualaikum. So hari ni kita akan masak lagi satu menu, iaitu menu ni simple je sebab saya pun tak tahu nak masak apa. So hari ni saya akan masak tom yum and kita akan start dari kita tengok bahan-bahan dia dulu. And then boleh masukkan serai, lengkuas, okay, boleh masukkan ayam, okay, masukkan perca tom yum. Dan masukkan cube pati tom yum 2. Okey, kita tunggu sampai mendidih, sampai ayam ni masak. And then baru kita akan masukkan sayur-sayur. Okey, bila dah mendidih dan ayam pun dah masak, kita boleh masukkan daun lima perut. Dan cili padi, lepas tu kita boleh masukkan sayur. And then kita tunggu sampai sayur ni empuk, baru kita boleh tambah tomato and bawang besar. Okay, bila dah mendidih dan sayur pun dah empuk, kita boleh masukkan bawang besar yang telah dipotong 4. Dan juga tomato yang telah dipotong 4. Dan kita biarkan dia mendidih lagi sekali. The last step. Ni resepi saya sendiri ya. Saya akan letak dalam 2 atau 3 sudu susu pekat untuk balancekan dia punya rasa. Jadi tu pula nak letak-letak, tak nak letak tak apa. Ni susu, saya letak 3 sudu. Dan dia akan, rasa dia akan sama macam dekat kedai. Okay, and siaplah tom yum kita untuk menu hari ni. And then kita boleh start buat kita punya plating.
Bolehlah letak serai sebatang ke. Kita letaklah ni daun limau purut sebagai hiasan. Okey, siap.